yanoa handle grip meba clutch protecting clasp mage clasp protect kagaba aru nangi jaku protect kagaba ne handle guard makin ngachim aba mashi jado amazon ni khoi ku bria asum bra anas kin simode anak ta mangin asi mangni ba like expert mungkin semua deh. Ah, aku kuli emang sekian guna mungkin mana dia betul betul orang. Ni saya gemuk bus tu dal modify kan nama ya. Dalam gari modify kan yang nama ya. Bus tu gemuk super tu kah. Yang orang handle, ya, handle nasu masing ya. Yang ni ke handle protect aku ber. Ni mungkin gemuk pun nak naik, no? Ini gemuk pun nak naik. Ini apa? Ikan ini, zakar zakar si cini. Ya, kalau anda skin cuma nasi mana description link ini kan, yang experts ni awak. Nasu ikut nasu ni, jika kali ni apa tidak mana ya, kalau nak kali ni kian. Mo, rana skudé description ni, ni apa ni? Ni bo, ah, yang kau dah skirangkan.